tiga jenis najis. Okay, wait. First one record, lepas tu second one record, lepas tu ini record. Mujah. Najis mufafafah. Najis mufafafah. Muha. Mufafafah. Apakah najis mufafafah? Air kencing kanak-kanak. Kanak-kanak lelaki yang berumur 2 tahun ke bawah yang tidak makan dan minum kecil kecuali susu ibunya ibunya sahaja. Lagi najis apa? Najis mutawasitu. Tah. Tah. Najis apa? Najis